Awal tahun 2013, sukan ini berkobar-kobar untuk memulakan satu era baru sepak takraw negara. Permulaan baik tahun 2013 yang diharapkan dapat bertahan hingga penghujung tahun tidak kesampaian apabila skuad takraw negara dikejutkan dengan kekalahan memalukan di tangan Korea Selatan di final siri Super Istaf India. Berikutan itu, Kementerian Belia dan Sukan, KBS, melalui menterinya, Khairi Jamaluddin Abu Bakar, membuat keputusan menyekat peruntukan kewangan kepada Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM. Selain faktor kekalahan mengejut kepada Korea, Khairi memberi alasan tiadanya perancangan dan pelan pemulihan PSM antara punca sekatan itu. Di India, skuad Nordin Sabaruddin tewas 0-3 kepada Korea Selatan yang dilihat antara kuasa baru sukan sepak takraw antarabangsa. Bagaimanapun, skuad takraw negara bangkit kembali di jelajah siri super seterusnya, Bangkok, Thailand. Skuad kebangsaan kembali bermaruah apabila beraksi baik untuk mara ke separuh akhir kejohanan ini. Menang 2-0 ke atas Jepun dan Jerman pada dua aksi awal, Malaysia menempah tempat ke separuh akhir selepas menundukkan China 2-0. Namun, Malaysia nyata masih lagi belum mampu menandingi kehebatan negara jiran Thailand. Skuad negara terpaksa akur, kecundang di tangan negara Gajah Putih 0-3 untuk muncul naik juara siri Super Thailand. Kedudukan ini sudah cukup untuk mengembalikan kepercayaan peminat sepak takraw. Cabaran seterusnya, pusingan ketiga di siri Super Kota Kinabalu Sabah. Skuad negara di bawah kendalian Jamaluddin Hassan terus beraksi baik dan berjaya menempah slot separuh akhir selepas menewaskan Singapura 2-1 dan akhirnya berjaya mara ke perlawanan akhir apabila berjaya menewaskan skuad Jepun 3-0. Di final, skuad negara masih lagi gagal untuk menembus kekecewaan pada dua siri pertama sebelum ini apabila tunduk 3-2 kepada Thailand dalam perlawanan akhir siri ketiga kejohanan sepak takraw antarabangsa Istaf 2013-2014 di Likas Sabah. Selepas daripada ini, skuad meneruskan latihan untuk menghadapi sangan temasya sukan SEA ke-27 Myanmar. Tiba masanya beraksi di Stadium Tertutup Wan Athlete di Myanmar dalam acara regu berpasukan. Skuad negara beraksi long line apabila tewas kedua-dua perlawanan. Skuad negara tewas 0-3 kepada Thailand dan 1-2 di tangan Myanmar. Keputusan ini menghadirkan rasa kecewa jurulatih Jamaluddin Hassan yang mengambil keputusan meletakkan jawatan. Satu tamparan buat pemain yang masih ada baki perlawanan yang perlu ditamatkan. Akhirnya, skuad takraw lelaki meraih pingat gangsa dalam acara berpasukan meskipun hanya menamatkan saingan kumpulan di tempat keempat untuk berkongsi pingat bersama tuan rumah Myanmar. Lebih memalukan, skuad lelaki tewas ke semua perlawanan termasuk kepada Indonesia. Acara sepak takraw diteruskan dengan Jamaluddin akhirnya kembali ke pangkuan pasukan menarik balik keputusan peletakan jawatannya demi negara. Dalam acara regu lelaki, skuad negara bangkit dan insiden peletakan jawatan Jamaluddin seolah-olah membakar semangat pemain negara untuk memberikan aksi lebih dalam saingan ini. Walaupun berjaya mara ke final acara ini, skuad negara tetap tidak berupaya untuk mengatasi jabatan Thailand selaku Raja Takraw Asia Tenggara untuk merangkul pingat emas. Malaysia tewas mudah 16-21, 8-21 untuk pingat perak walaupun pada awalnya menunjukkan sedikit saingan. Hanya satu perak dan satu gangsa daripada sukan sepak takraw negara dari Myanmar.
Prestasi buruk pasukan sepak takraw negara dan temasya itu membuktikan Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM kini dilanda krisis. Menteri Belia dan Sukan Encik Kari Jamaluddin Abu Bakar berkata kementerian dan Majlis Sukan Negara akan berbincang dengan PSM untuk mengatasi masalah berbangkit. Kita harapkan untuk tahun 2014, Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM akan merealisasikan Liga Profesional Kebangsaan. Perancangan yang dilihat satu usaha baik untuk mencungkil bakat-bakat hebat sepak takraw negara. Jika mengikut perancangan yang dikemukakan PSM di awal tahun 2013, liga ini menawarkan hadiah keseluruhan bernilai RM150,000 dan ia bakal menjadi liga terpanjang pernah diadakan di dunia. Lebih menarik, jika liga ini dapat dilaksanakan, kita akan dapat saksikan kemasukan pemain-pemain import yang akan diperkenalkan untuk menghangatkan lagi saingan Liga Sepak Takraw Malaysia. Presidennya Dato' Ahmad Ismail berkata komitmen PSM untuk melihat sukan sepak takraw lebih maju membawa kepada tercetusnya ilham untuk mengadakan Liga Profesional ini. Semestinya jika ini berlaku, ia akan menjamin kedudukan pemain-pemain sepak takraw seperti mana yang berlaku dalam Liga Profesional ataupun Liga Bola Sepak Malaysia. Kita harapkan tahun 2004 PSM mampu untuk mengembalikan kepercayaan terhadap sukan sepak takraw negara.